Hai semua. Assalamualaikum. Selamat pagi. Okey, jadi hari ni okey 18 hari bulan 6 bersama dengan hari ketiga saya. Okey, misi turunkan berat badan dalam masa 30 hari 60 kg. Jadi seperti biasa, sebelum saya memulakan senaman pagi ni, saya minta semua tolong support saya, doakan saya dan yang paling penting jangan lupa tekan butang subscribe. Okey, untuk hari ketiga ni senaman kita ikut step macam semalam. Okey, selama 30 minit boleh? Boleh. Okey. Apa saja semua boleh. Beres, jom. Sepuluh. Alhamdulillah, hari ketiga ni rasa lain sikit. Terutamanya bahagian betis dekat otot-otot saya lah. Mungkin dah mula rasa. Okay, so saya kena kuat lagi. Lembik lagi. Okay, tapi tak apa, saya kena kuat juga. Saya geram ni. Okay. Telur lagi? Yes. Telur sahaja. Kata nak cepat, anak cepat memang kena potong gila-gila lah. Untuk sebulan ni. Nana, tengok adik tu. Leh, dia dengan timbul silangan dia leh. Nak apa nak kena macam nak marah? Apa lapar? Nak marah kata dia tahu. Leh, kawan emosi dia leh. Memang macam tu. Memang bila lapar memang nak marah. Boleh makan nak sekarang ni? Okey, makan. Makan telur je dulu. Sangat ni. Tak khabar dah. Tidur. Okey, dah siap dah masak. So, tak sabar nak makan. Kita lunch kat mama hari ni. Makan apa? Okey, untuk hari ketiga ni, saya makan sayur macam biasa, ikan, tapi saya beza ni tak ambil nasi langsung. Sebab Abby cakap walaupun dosa tu dia tetap kabur, so betul-betul kena cut lah. Jadi saya follow je lah apa yang dia cakap. Gitulah. Ma, akak ambil sambal sikit boleh? Boleh, ambillah. Sedap tu sambal lada mak tumbuk tu. Ma, boleh tak ambil sikit sambal? Makan pun durian hari ni. Hari ni ada bubur durian. 3 biji, semalam 3 biji. Sedapnya makan. Durian baru, durian baru. Pagi apa? Aku tahu durian kuning. Baru biji ni boleh? Ni ada 3 biji, 4 biji ni hari ni. Kalau ni tengok je lah. Sedap putri. Tak aci lah. Oh, makan durian bang. Tak aci lah. Kau makan durian. Bapak kena makan yogurt lah. Rezeki sepak. Balik-balik ada durian. Makan lah. Best lah. Sedap ke Nana? Sedap pun. Nana pun duduk luar ni. Lah, korang tu duduk belakang, duduk kupa-kupa durian, duduk masak pula durian. Malah nak tengok. Lah, mana tahu balik-balik dah ada durian ni. Makan je lah. Lah, tak boleh tengok lah, bang. Alah. Okay, so untuk dinner hari ni, pergi memang ambil telur sahaja, 2 biji. Okay, so lebihan sayur sawi tadi, putih habiskan lah. Kan? So putih habiskan, makanan kereta je sebab tak sempat. Tadi facial bang, facial. Janji seorang waktu nak buat dua. Patutlah lambat. Patutlah lambat tu, takut timing lari. So kena makan jugalah kan. So kita nak makan dulu. So hari ni macam mana untuk hari ketiga? Okay, untuk hari ketiga rasa macam penat sikit lah. Dia berbeza sikit lah. Saya mula dah sakit badan. Lepas tu saya rasa macam, rasa nak marah kot. Kenapa? Itu mungkin apa ni,
lapar. Badan tak biasa ke macam mana? Badan tak biasa, dia lapar, dia rasa nak marah lah. Bukannya orang diet je, kita pun lapar pun nak marah. Okey, lepas tu macam hari ni petang untuk senaman dah tak ada. Betul, exercise. Tadi exercise dah, tangan tadi tak cukup ke? Saya tangan itu pagi sikit. Petang kalau boleh nak skipping ke. Okey, itulah sekarang ni dah skip dah ni. Macam mana ni nak cover ni? Malam. Okey, okay, tak apalah. Jadi Puteri rasa untuk hari ni cukuplah memadai. Saya sangat-sangat kata bersyukur sebab saya berjaya lalui dan atasi emosi tu. Walaupun hari ni agak terkesan jugalah kan, tapi tak apa, saya minta anda semua teruskan sokong Puteri, teruskan doakan Puteri sebab Puteri memang sangat-sangat nak kurus. Sebab saya bukan kurus nak cantik saja, saya nak kurus untuk sihat. Bila saya sihat, banyak benda yang saya boleh buat. Macam tu. Jadi kawan-kawan semua tolong support Puteri dekat channel kami. Tekan subscribe, okey? Dan yang paling penting lagi sekali, #supportPuteri. #supportPuteri.